Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar tingkatan 4. Selamat kembali ke kelas matematik tambahan tingkatan 4. Untuk video kali ini, gambar cikgu tak ada sebab cikgu saja nak test method baru. So yeah, kita sekarang dah masuk chapter yang baru, chapter 2, which is a quadratic equation, quadratic functions. And hopefully for today's video, we're going to cover the first subtopic, which is 2.1, quadratic equations and inequalities. So hopefully you are ready with all the equipments. Suka matematik, suka matematik, puas ku menolak, tetapi tetap suka. Right. Before we start, so okay, 2.1 quadratic equations and inequalities. Under quadratic equations dan inequalities ni, kita akan pecah beberapa bahagian. Yang pertama adalah solving quadratic equation. Macam mana kita nak solve quadratic equation, ada banyak cara. And the second part is the quadratic inequalities. Macam mana kita nak solving quadratic inequalities. Okay. So kita akan mulakan dengan quadratic equation dulu. Kalau kamu belajar masa form 3 dulu, kamu ada belajar factorization method, betul? Okay. Macam mana kita nak factorize quadratic equation dan untuk solvekan quadratic equation tu. Okay. Untuk form 4, okay, kita akan belajar satu method yang dinamakan sebagai completing the square. Okay. Dan lepas completing the square, kita akan tengok pula quadratic formula. Okay. So sebelum kita pergi kepada method completing the square, kita flashback balik atau kita recall balik what are the general equation of quadratic equation. So you have here ax square plus bx plus c is equals to 0, yang mana a, b dan c adalah constant dan a is not equals to 0 lah. Kalau kamu buat a sama dengan 0 tu, tak adalah quadratic kat situ. Okay, because quadratic, the highest power is 2. Solution or roots of quadratic equation are the x coordinates of the intersection points between graph y is equals to a x square plus b x plus c and the y axis. So basically here, value, solution ataupun root quadratic equation tu adalah value of x. Yang mana value of x tu dia intersect ataupun dia bertemu dekat x-axis. Okay, so let's see the first method, which is the completing the square. Cara completing the square ni, kamu kena hafal dia punya cara lah. Okay, yang mana kalau kamu ada x square plus bx plus c equals to 0. Okay. And then kamu kena bawa yang C ni pergi sana. Lepas tu sini kamu kena factorize kan. Tapi cikgu nak ajar cara yang mudah untuk completing the square. Okay. Nanti kamu akan tengok. Dari sini kan, kita terus ambil ni. Kita buka bracket. Kita letak square. Letak tolak tengah-tengah. Kita buka lagi. Kita letak square. Dan kita tambah dengan yang kat belakang ni. Kita hanya buat modification dekat the first two terms ni saja. Okay. So apa yang kamu kena buat nanti adalah, kamu nak factorize kan. Kamu akan dapat sini x tambah ni yang penting kat sini. Yang ini kamu kena bahagi dengan 2. Okay. Sentiasa kena bahagi dengan 2. Okay. Dan apakah value dalam ini, kita just follow apa yang dekat sini. So sini adalah b over 2. Macam tu sahaja untuk completing the square. Okay. Itu kalau case yang depan ni 1. Nanti kita akan tengok case yang kalau depan tu bukan 1 macam mana. Okay. Belum sikit kan? Okay, tak apa. So kita tengok kita punya cara yang pertama. X square
plus 4x minus 9 equals to 0. Follow cara cikgu eh. Buka kurungan, letak kuasa 2 dekat luar. Ini sentiasa tolak, dia takkan tambah, dia sentiasa tolak. Buka lagi satu kurungan, letak square juga. Okay, dan term yang ketiga ni just saling balik dekat belakang tu. Minus 9 equals to 0 macam tu. Okay, okay, untuk yang the first two terms here, apa yang kamu kena buat? Kamu buat x dekat sini. Ini kamu kena follow tambah. Kalau tolak, tolak lah. Kalau tambah, tambah lah. Okay, tambah. Dan nilai dekat sini, kamu kena bahagi dengan 2. Sebab tu yang b over 2 tu. Okay, so sini kamu akan dapat 2 lah. Because form divided by 2 is 2. Sini pun kamu kena follow balik. Apa value dekat sini, kamu just ikut je. Boleh. Then simplify, you will get x plus 2 square minus 4 minus 9 equals to 0. Dan x plus 2 square sama dengan 13. Okay, so dari sini square ni pergi bawa pergi sana. Bila square bawa pergi sana, akan dapat dua nilai, betul tak? So kamu dah square root dia. So you will get x plus 2 equals to plus minus square root 13. Okay, so dekat sini lah yang kamu kena pecah dua nilai, satu positif, satu negatif. Okay, so kita startkan positif dulu. X plus 2 sama juga dengan positif square root 13. Then you will get the first x1 is equals to square root 13 minus 2. And then nanti you cari dalam titik perpuluhan, sebab dia nak dalam 3 decimal places. Okay, dan untuk yang negatif pula sama juga. X, sorry, x plus 2 sama juga dengan, tadi dah positif, ini kamu buat negatif 13 pula, square root 13. Okay, and you do the same thing, you get the answer. Negative square root 13 minus 2, and this is your x2. Nanti kamu tukar dalam bentuk decimal, and you're done. Macam tu je untuk completing the square. Untuk yang depan dia satu. Okay, boleh ya? So now we see the second part pula, yang mana dia punya coefficient bukan satu. Okay, tengok soalan D pula. Kamu ada 2x square tolak 6x tambah 3 sama dengan 0. Syarat untuk completing the square is you have to make sure that depan dia ni kena, depan dia ni kena sah, kena satu. So before you proceed with the completing the square method, you have to make sure that depan ni satu. So apa yang kamu boleh buat adalah kamu boleh bahagikan dengan 2 untuk semua part ke situ. Okay, so yang nanti kamu akan dapat x2 tolak 3x tambah 3 per 2 sama dengan 0. Lepas dah bagi 2, baru dah boleh proceed dengan method completing the square. Okay, let's do together. Buka kurungan, letak square, sentiasa tolak. Buka kurungan, letak square, tambah 3 per 2 macam ni. Okay, then macam biasalah, letak x saja dekat sini, tolak, follow tolak, dan ini kena bahagi 2, bahagi dengan 2 macam ni. Okey, ini boleh letak 3/2. Tak perlu letak simbol negatif kat sini, sebab tak kiralah negatif ke positif, sebab dia akan square dekat sini, dia akan still dapat positif. Betul tak? Okey, now kita simplifikan. X 3/2 square tolak 9/4 tambah 3/2 sama dengan 0. Okay, dan kamu akan dapat x tolak 3/2 square
tolak berapa tu? Dapat negatif 3/2 rasanya. Ya. Samakan dengan kosong. Okey. Dan kita bawa sini. Okey. X tolak 3/2 square sama juga dengan 3/2. Dan buat macam biasa. Pindahkan dia punya square tu, kamu akan dapat dua nilai, plus minus square root 3/2, dan kamu bahagikan dengan dua jawapan, X1, X2. Macam tu sahaja. Boleh? Okay. Now, second method pula adalah formula method. The formula for solving a quadratic equation, dia bagi kat situ, X equals to minus B plus minus square root B square minus 4AC over 2A. So ini yang kamu kena hafal lah. Okay, ini kamu kena hafal dia punya formula. So untuk ini dia straightforward je, kamu just masuk-masuk dalam formula saja. Okay, let's say question A, X square minus 4X minus 7 equals to 0. Solve this following by using formula. So bila kamu buat comparison, AX square plus BX plus C equals to 0. So A is what? A is 1, B is minus 4, dan your C is minus 7. So you just masukkan into the formula. So the formula was negative B. So negative 4 plus minus B square minus 4AC bahagi dengan 2A. Okay. Then you kira-kira-kira, nanti you akan silap ni. So you can get X equals to 4 plus minus 16 tambah 28. You will get 44, I think. Yeah, 44. Over dengan 2. Okay. Dan sini kamu boleh potong. Tinggal 2. So, dari sinilah kamu kena bahagikan dengan 2 bahagian. Your X1 is the positive square root, and your X2 is the negative square root. Okay, so your X1 sama juga dengan 2 tambah square root 44. Then you cari jawapan dalam 3 decimal places. Dan X2 adalah 2 tolak square root 44. Cari jawapan dalam 3 decimal places. Itu sahaja untuk quadratic formula. Boleh? Okay. Now cikgu nak proceed with the forming quadratic equations from given root. Tadi kita nak cari root. Okay, sekarang ni root dah bagi, kita nak form equation pula from the given roots. Okay, so kamu kena ingat, dalam quadratic equation dia adalah combination of sum of root. Maknanya kamu tambah kedua-dua roots tersebut dan juga product of roots. So A alpha beta ni kita dia sebagai contoh sahaja. Okay, alpha beta tu adalah contoh root, digeneralkan root. Kita ada tadi, kita ada X square plus BX plus C kan. So nilai yang dekat sini tu adalah sum of root, dan nilai yang dekat belakang tu adalah product of root. Dan kamu kena ingat, dalam formula, inilah formula dia, X square dia sentiasa tolak dekat sini. Kamu kena ingat benda tu. X square tolak sum of root, jangan lupa letak X dekat belakang, dan tambah product of root sama dengan kosong. Inilah dia punya general formula untuk forming quadratic equation. Okay, so let's see the example.
Soalan suruh form quadratic equations which have the following roots. Okay. Tengok yang A tu. Kamu ada 2 dengan 6. So apa yang kamu kena buat? Kamu kena cari dia punya sum of root. Sor. Dan kamu kena cari dia punya product of roots. Okay. So untuk sum of root je, kamu just tambah je nilai 2 dengan 6 tu. Sebab 2-2 ni adalah dia punya roots. So the sum of roots is 2 plus 6. Dapatlah jawapan dia 8. Dan product of root adalah 2 darab 6. Dapatlah 12. So kita masukkan ke dalam formula kita yang tadi tu, yang x square minus 2. So you will get x square sentiasa minus 8 sum of root. Jangan lupa letak x tambah product of root dia adalah 12 equals to 0. And this is your final answer. Boleh? Okay. Okay, tengok contoh lagi. B pula. Cari dia punya sum of root dulu. So minus 1 plus 4, you will get the answer is 3. And the product of root is minus 1 times 4, you will get minus 4. So the equation is x square sentiasa minus, letak 3x, dan dekat belakang ni minus, so you kena follow minus lah. Sebab dekat formula tu plus kan, so bila plus bertemu minus akan jadi minus. So the equation is minus 4 equals to 0. Boleh ya? Okay, itu untuk forming quadratic equation. Okay. Sekarang ni kita dah ada roots yang lama, alpha, beta, dan kita ada dia punya quadratic equation. Okay. Sekarang kita nak form quadratic equation yang baru dengan roots yang baru juga. Okay. Contoh soalan 3 ni. If alpha plus beta are the roots of the following quadratic equation, okay, form quadratic equation with the following roots. Okay. Kamu ada dia punya kuadratik 5x square tolak 10x tolak 9 sama dengan 0. Kamu kena ingat formula yang asal dia adalah ini, x kuasa 2. Ada tak apa-apa nombor dekat depan ni? Tak ada. Bila tak ada nombor, kita kena assume dia adalah 1. So sebelum kamu proceed atau sebelum kamu list out dia punya sum of root dan juga product of root, kamu kena make sure that the coefficient or the constant in front of the x square here is 1. So apa yang kamu boleh buat adalah kamu kena bahagikan kesemua term dengan 5. Bahagi 5 sini, bahagi 5 sini, bahagi 5 sini, bahagi 5 sini, ya. So you will get x square minus 2x minus 9 over 5 equals to 0. So this is your final quadratic equation. Dari sinilah baru kamu boleh list out dia punya SOR dan juga POR. Boleh? Okay, untuk sum of root dia tak ada masalah tau, sebab dia dah minus dekat sini. Because minus is already in the formula, you just ambil dia punya nombor je lah. So the sum of root is 2. Dan juga dia punya product of root is, you have to consider the negative as well, negative 9 over 5. Okay. Now barulah kita pergi ke soalan A. Ya, tadi tu muka demo introduction je. Okay. Kita nak bina quadratic equation yang baru. So sama juga dia punya method. It doesn't matter macam mana bentuk roots tersebut. Kamu kena ingat dua benda. Cari sum of root yang baru dan juga product of root yang baru. Baik. So, kita ada alpha plus 2 dengan beta plus 2. So, kita cari dia punya sum of root. Sum of root here maksudnya kita tambah dua roots ni bersama-sama lah.
So alpha plus 2 plus alpha, alpha pula, beta plus 2. So apa yang kita boleh tambah dekat sini? Kita boleh tambah nombor saja. Yang alpha plus beta tu kita just saling balik je lah. Bukannya kita boleh tambah buat alpha dengan beta tu. Betul tak? Tambah dengan 4. So mana kita nak dapat alpha plus beta tu? Dekat sini lah. Yang lama tu, sebab inilah kita punya alpha plus beta. Inilah kita punya alpha beta. Sebab dia dah bagi dalam soalan tu, if alpha plus beta, yang asal. Okay, so kita just masukkan sahaja 2 dekat sini, tambah 4, dapatlah jawapan dia 6. Boleh. Dan kita cari dia punya POR yang baru ataupun product of. So alpha plus 2 multiply with beta plus 2. So apa yang kamu perlu buat sini, macam biasa ni pun nak kena ajar ke? So I hope you know already Okay, so here you will get alpha beta plus 2 alpha plus 2 beta plus 4. Okay, so mana cuba sambung ni? Okay, untuk alpha beta tak ada masalah, kita boleh ambil dekat sini terus, betul tak? Tapi yang untuk yang 2 alpha plus 2 beta ni, macam mana kita dah buat? Kita boleh factorize the 2. So from here sama sini, you will get alpha beta plus 2 alpha plus beta, kita factorizekan 2 tu, tambah 4, barulah kita boleh masukkan nilai tersebut. So kita masukkan minus 9 over 5 plus 2 alpha plus beta kita adalah 2 plus 4. So you will get minus 9 over 5 plus 8. So kita selesaikan, kita akan dapat berapa tu? 40 minus 9 is 31. 31 over 5. Betul eh? Okay. So now we already have our sum of root here, the new sum of root, and also the new product of. So kita bolehlah bentukkan persamaan yang baru. So our new quadratic equation is x kuasa 2 tolak sum of root yang baru 6x, jangan lupa x tu, tambah dengan product of root yang baru 31 over 5 equals to 0. Okay, so kalau kamu nak cantikkan lagi quadratic equation tu, kamu just multiply everything, every term with 5. So you get your final answer is equals to 5x square minus 30x plus 31 equals to 0, and this is your final answer. Faham? Boleh. Okay, satu lagi soalan. Kita tengok soalan B tu. Okay, you want the 5 alpha plus 5 beta. So benda yang sama juga, kamu cari dia punya sum of root dulu. Maknanya 5 alpha plus 5 beta, and you factorize the 5 alpha plus beta, and we use the previous alpha plus beta, which is 2. So your sum of root, your new sum of root is 5 multiplied by 2 equals to 10. Satu je. Okay, and we find the POR yang baru. 5 alpha multiply 5 beta equals to 25 alpha beta. Kita masukkan kita punya alpha beta yang lama, which is negative 9 over 5. Am I right? Yes. Potong-potong, kalau dapat 5, you will get the negative 45. Okay, so our new equation is x square, sentiasa minus, letakkan sum of root yang baru,
dan letakkan product of root yang baru and you are done. Boleh. Okay, ya. Apa lagi? Okay, satu lagi. A quadratic equation 2x square minus 6x plus 3 has two roots p and q. Find the quadratic equations with roots p square q dan pq square. Right. Pertama sekali kamu kena bentukkan atau kamu kena jadikan dia sebagai general form. Yang mana yang belah kanan dia kosong, betul tak? So apa kamu kena buat? 2x square pindahkan. Minus 6x minus 3 equals to 0. Second step is to make it like this. Ha, ini kena jadikan dia macam ni. Ni yang penting. So kita kena jadikan dia depan tu jadi 1. So apa yang kita kena buat? Kita kena bahagikan semua term dengan 2. And you will get x square minus 3x minus 3 over 2 equals to 0. Barulah kita list out kita punya sum of root. Ikutlah dia kata bagi p and q, so kita letaklah p and q. Kalau alpha beta, letaklah alpha beta. Okay. Kita ada sum of root dan juga product of root. So our sum of root here is negative, tak ada masalah. Negative memang ada formula dia, kita just ambil kat depan tu. 3. Dan our product of root is negative 3 over 2. Okay. So now kita nak bentukkan persamaan yang baru dengan root yang baru, which is p square q and also pq square. So kita carilah dia punya sum of root yang baru. Okay. So tambahlah p square q tambah pq square macam tu. Okay. Dan apa kita boleh buat? Kita boleh factorize tu what? Kita boleh factorizekan p q, betul tak? So here you will get p tambah q macam ni. Boleh. So mana nak dapat benda ni? Ni ada kat atas ni. Sebab tu dah kita kena list out. Boleh kita tak sesat. Okay, so kita masukkan. Kita akan dapat pq kita adalah negative 3 over 2 and our p plus q is 3. So if we get our new sum of root is negative 9 over 2. Okay, dan kita pergi kepada POR yang baru. So apa kita kena buat? P square q darabkan dengan pq square. So you will get p kuasa 3 q kuasa 3. So apa yang kita boleh buat kat sini, kita boleh factorizekan dia punya kuasa 3 tu dekat luar, supaya apa tinggal dalam ni, tinggallah hanya p q. So apa yang kita kena buat kat sini, kita kena negative 3 per 2 kita letak q, and we will get our new product of root is negative 27 over 8. Okay. Tak cukup ruang ni. Okay. So, saya dulu highlightkan dulu. Highlightkan dulu. New slide. Okay. Dan kita punya minus 9 over 2 dengan minus 27 over 8. Okay. Our final equation is, kan formulakan x kuasa 2 tolak sum of root x tambah POR equals to 0 kan. So our new sum of root is negative. Ha. So you get x square minus, buka kurungan, letak minus macam ni, x. Okay. Tambah our new sum of root is negative 27 over 8 equals to 0. So kamu permudahkan, you will get x kuasa 2 tambah 9 per 2x tolak 27 per 8 equals to 0. Nak cantikkan lagi, darabkan semua dengan 8. Okay.
So you will get the answer 8x kuasa 2 tambah 36x tolak 27 sama dengan 0. And this is your final answer. Boleh? Tadi kita dah habis solving quadratic equations. Sekarang kita nak sambung untuk solving quadratic inequalities pula. Okay. Untuk inequalities, kita ada beberapa simbol yang kamu kena familiar with lah. Okay. Kalau quadratic equation, kita ada AX square plus BX plus C equals to 0. Betul tak? Ini untuk quadratic equation. But for the quadratic inequalities, kamu ada beberapa simbol yang kamu kena familiar with. The first one is more than equals to 0. AX square plus BX plus C is less than equals to 0. And you have the AX square plus BX plus C more than 0. And also AX square plus BX plus C less than 0. So ada empat inequalities yang penting kamu kena familiar lah. So kalau more than ni, I hope you understand more than adalah lebih kepada positive values, and if less than, it's more to a negative value. Okay. So kalau untuk solve quadratic inequalities ni, kita have to find the range values of x so that the expression on the left is greater than 0 ataupun less than 0. Ada tiga method tau nak cari untuk solving quadratic inequalities ni. Tetapi apa yang cikgu nak tekankan dekat sini adalah graph sketching. Ini yang paling senang faham, senang nampak. Okay. Lagi dua method ni cikgu tinggalkan kepada kamu untuk kamu study sendiri. Dan apa yang cikgu nak tekankan adalah method yang pertama, iaitu graph sketching. Okay, ya? Apakah yang dimasukkan dengan graph sketching? Mari kita lihat bersama-sama. Okay. So ini ada beberapa cara ataupun ada beberapa proof yang mana cikgu rasa cikgu tak sempat nak tunjuk dekat sini. So cikgu just conclude sahaja. Untuk inequalities yang more than 0, okay, more than 0, kamu akan dapat dua separate macam ni. Dia asing. Inequalities dia asing. Okay, dia tak issue kenapa dia asing. Dan kalau dia punya inequality less than 0, dia punya jawapan nanti akan macam ni. It's combined inequalities. Okay? Okay, let's do it together. Solve each of the following quadratic inequalities by using. Sekarang ni cikgu hanya akan tunjuk yang graph sketching sahaja. Okay? Lagi dua tu kalau ada masa, cuba kau tunjukkanlah. Okay. Tengok ini dulu lah. Dia kata x square less than 4. Apa yang kita boleh buat, kita kena bawa dia pergi sana lah. Make it equals to 0. X square minus 4 is, sorry, cikgu pula yang silap. X square minus 4 is less than 0. Dan ini cikgu rasa kamu dah belajar masa form 3, betul tak? Yang mana kamu boleh factorize dua bracket, betul tak? Okay. Satu akan jadi negatif, satu akan jadi positif. And this is x. And this is the square root of the value here. So, dua sini. Dua sini, jangan lupa. X. Okay. So, bila kamu solve benda ni, bila kamu solve, kamu akan dapat x sama juga dengan 2, 1. Dan x tu adalah negatif 2. Betul tak? Okay, so since this one is a quadratic, quadratic ni graf dia tak ada apa pun. Senyum, masam. Betul tak? Senyum ni kalau dia punya A dia positif, masam kalau dia punya A dia adalah negatif. Okay, so kalau untuk contoh ini, dia adalah positif. So kamu just buat senyum. Okay, so dia buruk sikit. Baik, apakah nilai di sini? Inilah kita punya roots. Okay. Satu ni adalah yang nilai yang kecil, negatif 2.
dan satunya adalah nilai yang besar, which is 2. Okay, sekarang kamu tengok, fokus kepada dia punya inequality. Okay, bila dia kata less than 0, kamu lihat region ataupun bahagian yang mana kurang daripada 0. Kurang daripada 0 tu nak tengok dekat mana? Dekat sini. Inilah kita punya paksi X. Kalau soalan kata kurang 0, kita tengok kepada region yang kurang 0, ke bawah. Kalau lebih 0, tengok yang ke atas. Macam tu saja. Okay. So bila kurang 0, dekat mana yang ada region yang kurang 0 tu? Dekat sinilah. So this is the region where the inequality is less than 0. So bila kamu dapat macam ni tu, region ni adalah di antara. So that's why kamu kena buat jawapan kamu, your final answer, the range of X is in between. Macam ni lah. Ni nak letak video apa? Kan dia ke depan ni. So mestilah yang besar daripada negative 2, dan ini dia ke belakang, mestilah dia less than daripada 2. Macam tu sahaja. Faham? Okay, satu lagi contoh. Tengok je soalan C. You have a X square. Tak best, dia tak ada yang more than. Tengok soalan D. Okay, you have X minus 2 more than equals to 3. So you have X square minus 2X. Apa cikgu ni? 3 minus 2X more than equals to 3. Bawa 3 belah kiri, you will get X square minus 2X minus 3 more than equals to 0. So I hope you still know how to factorize this. This is X, this is X. Minus 3, so minus 3 kat sini, plus 1 dekat sini. Kalau siapa yang tak tahu lagi cara nak factorize ni, tolonglah tanya cikgu. Cikgu akan ulang balik. Okay, so bila kamu selesaikan ini, kamu akan dapat X1 dia adalah negative 1 dan X2 dia adalah 3. Okay, so bila kamu buat graf, okay, ini adalah negative 1 dan ini adalah 3. Okay, sekarang soalan soalan bagi tahu dia adalah more than, more than, more than. Bila more than, kamu refer region yang atas, atas. So dekat mana yang atas tu? Dekat sini, satu sini, and satu lagi dekat sini. Okay, so just ingat saja, kalau yang dikata more than 0, apa yang kamu kena buat jawapan? X is, dia kan ke kiri kan? So bila ke kiri tu, less than or equals to minus 1. Oh, nampak ni, dia ke kanan. Bila kanan dia lebih. X is more than equals to 3. Itu sahaja. Boleh? So cikgu ulang balik, kalau untuk yang less than 0, dia punya jawapan dia akan jadi gabung, dia combine inequalities. Kalau dia more than 0, dia punya inequalities mesti asing, sebab region dia pun asing tu, bukan sekali. Boleh? Boleh eh? Okay, so itu sahaja untuk satu lagi lah. Okay, find the range of values of X. Okay, dia bagi macam ni kan, complicated sikit kan. Okay, tak apa. So, kita buat sama-sama. 3X kuasa 2 tolak 5X sama juga dengan 16 tambah kembangkan 2X kuasa 2 tambah X. Dan kita bawa semua pergi belah kiri, you will get X squared tolak 6X tolak 16 more than equals to 0.
Okay. So bila kamu factorize, kamu akan dapat x tolak 8 dengan x tambah 2 berada 0. Okay. So bila kamu selesaikan ini, kamu akan dapat x1 dia 8, x2 dia negative 2. Okay, so now when you plot the graph, okay, so this is negative 2 and this is it. Okay, so the question asks more than. So bila more than, kita refer kepada region yang above the x-axis. So satu kat sini and satu lagi dekat sini. So what else? Our final answer. So the range of x is less than equals to negative 2, or x is more than or equals to 8. Itu saja. Okay. So that's all for 2.1. So I hope you understand. So nanti cuba bagi kerja rumah. Okay. So thank you for listening. I hope to see you in the next video. Right. Bye bye. Thank you.